Baik ya, kita boleh mulakan surah Ali Imran ayat 149. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuha wahai alladzina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. In, jika tuti'u, kamu taati, alladzina, akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Yaruddukum, mereka kembalikan akan kamu. Ala, atas, aqabikum, tumit-tumit kamu. Fatanqalibu, lalu kamu kembali. Khasirin, selaku orang-orang yang rugi. Baik, saya semula. Ya ayyuhalladzina aman, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. In tuti'ul ladzina kafaru, jika kamu taati akan orang-orang yang telah kafir mereka. Yaruddukum ala aqabikum, mereka kembalikan akan kamu atas tumit-tumit kamu. Tumit ini adalah pendirian. Jadi maksudnya, pendirian kita beriman kepada Allah. Jadi kalau kita taati orang-orang kafir, ikut saja cara mereka, akhirnya mereka akan kembalikan kita jadi kufur. Itu maknanya, mereka kembalikan akan kamu atas tumit-tumit kamu. Pendirian kamu itu tumit. Jadi jika kamu taati, ikut saja cara mereka, akhirnya mereka kembalikan kamu jadi kufur. Adakah kamu mau demikian? Fatanqalibu khasirin, lalu kamu kembali selaku orang-orang yang rugi. Kembali kepada Allah dalam keadaan orang-orang yang rugi. Kerana apa? Kembali kepada Allah dalam keadaan kufur. Apa yang nak diserahkan pada Allah? Melainkan kekufuran kita, yang akan menerima hukuman daripada Allah Ta'ala. Inilah akibatnya, kerana kamu mentaati orang-orang kafir, sehingga mereka jadikan kamu kafir macam mereka. Baik, 150 sambung. Bal, bahkan. Bila nak disambung mati tu, undang-undang dia kena bariskan bawah. Sebab baris bawah ni tidak ada hukum pada bal. Jadi letakkanlah baris bawah. Jadi balillahu. Kalau kita sebut satu, jangan bali. Salah. Kita sebut kalau satu perkataan ni kena sebut bal, jangan bali. Bali itu kerana nak sambung saja. Jadi bal, bahkan. Allahu, Allah. Maulakum, pelindung kamu. Wahwa, dan dia. Khairu, sebaik-baik.
An-Nasirin, penolong. Nasirin ini jamak. Kalimah jamak kalau ia berkaitan dengan sifat Allah, jangan terjemah banyak atau terjemah jamak. Contohnya kita terjemah sebaik-baik orang-orang yang menolong. Itu salah. Jadi wahwa dan dia itu Allah. Jadi terjemahkan sebaik-baik penolong atau sebaik-baik yang menolong. Jangan diterjemahkan jamak. Kenapa pula gunakan ayat jamak sedangkan Allah itu mufrad? Jadi kalimah jamak untuk Allah ini dikatakan sebagai ta'zim. Ta'zim ni makna membesarkan. Macam raja kadang sebut beta. Kalau kita kadang kita sebut kami. Macam itulah. Itu dikatakan ta'zim. Baik, balillah. Bahkan Allah maulakum, pelindung kamu. Jadi jangan taati mereka sehingga kamu jadi kufur. Tapi hendaklah kamu ketahui bahawa Allah itu adalah pelindung kamu sebenar. Wa huwa khairun nasirin, dan dia sebaik-baik penolong. Allah itulah sebaik-baik penolong buat kamu. Taatilah Allah, jangan taati mereka. Baik, sama lagi ayat 151. Sanulki, bakal kami masukkan. Bakal kami masukkan. Asal nulki ni daripada laki maknanya campak, lempar. Jadi kita kena kadang menyesuaikan kalimah dengan bahasa yang indah. Jadi bakal kami masukkan. Asal makna apa? Lempar. Bakal kami masukkan fi qulubi, dalam hati-hati, allazina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, ar-ru'bah, rasa takut. Rasa takut bima, dengan sebab apa yang asyraku, telah mempersekutukan mereka. Billahi, dengan Allah. Dengan tu kalau cantik lagi gunakan bahasa akan. Telah mempersekutukan mereka akan Allah. Malam, apa yang tidak. Yunazzil, ia menurunkan. Ia menurunkan bi, dengannya, sultanan, keterangan. Wa ma'wahum, dan tempat kembali mereka, an-nar, ialah neraka. Wa bi'sa, dan seburuk-buruk. Maswa, tempat tinggal. Az-zalimin, akan orang-orang yang zalim. Bil. Baik, semak semula ya.
Sanulqi fi qulubil ladzina kafar. Bakal kami masukkan dalam hati-hati orang-orang yang telah kafir mereka ar-ru'ba, ya, sifat takut. Ini ya, macam mana hebatnya kalau ya dah ada perasaan takut dalam hati, ya, dah tak karuan lagi, ya. Sebab itu ya Allah Ta'ala telah letakkan ya kepada orang-orang yang kafir yang nak menentang orang-orang Islam, Allah tanamkan kepada dalam hati mereka sifat ketakutan. Kenapa? Bima asyraku billah, dengan sebab apa yang telah mempersekutukan mereka dengan Allah. Ya, sebab mereka mempersekutukan Allah. Jadi pegangan mereka adalah pegangan yang rapuh berbanding ya dengan orang-orang Islam, tentera Islam yang telah diasuh dengan kepercayaan ya bahawa Allah itulah yang maha besar, Allah itulah yang maha pencipta. Sedangkan orang-orang kafir bergantung kepada Tuhan yang disangka mereka kuat, tetapi hakikatnya adalah lemah, seperti lemahnya sarang laba-laba. Jadi kepercayaan itu menyebabkan pendiriannya tidak teguh. Dia sentiasa dalam keraguan dan ketakutan. Malam yunazzil bihi sultana, apa yang tidak ia turunkan dengannya akan keterangan. Allah tidak turunkan keterangan untuk menyembah ya berhala-berhala itu. Yang Allah turunkan keterangan, ubudullah, sembahlah Allah. Ya. Menyembah berhala tidak ada nas ataupun keterangan. Wa ma'wahumun nar, dan tempat kembali mereka ialah neraka. Tengok, ya, Allah sudah sediakan tempatnya di mana. Tempatnya ialah neraka. Ya, mereka yang mempersekutukan Allah, Allah dah siapkan tempatnya. Ya, tempatnya ialah neraka. Wa bi'sa maswaz zalimin, dan seburuk-buruk tempat kembali orang-orang yang zalim. Itulah tempat yang paling buruk buat mereka. Ya. Baik, sambung lagi ya. Ayat yang ke-152. Walakad, dan demi sesungguhnya, saudakokum, telah membenarkan ia kepada kamu, Allahu, oleh Allah. Sama perkataan kum ni, ya, saudakokum. Kalau nak disambung, ya, dihidupkan mim tu. Jadi kumullahu. Kalau kita baca satu perkataan sampai saudakokum, saudakokum Allahu, macam tu ya. Tapi kalau nak disambung, dia kena hidupkan mim tu. Ya, supaya apa? Yang bunyi tu ringan. Kalau tak, dia akan jadi berat bunyinya. Saudakokum Allah, Allah, jadi dikatakan istighal, maknanya berat untuk disebut ya. Jadi bila dihidupkan mim tu, saudakokumullahu, akan ringan ya. Baik, saya ulang balik. Telah membenarkan ia ya akan kamu oleh Allah, wa'dahu, akan janjinya, id, di waktu, tahussunahum, kamu bunuh sungguh-sungguh akan mereka.
kamu bunuh sungguh-sungguh akan mereka. Biiznihi, dengan izinnya. Hatta, sehingga. Iza, apabila. Fashiltum, telah jadi lemah kamu. Telah jadi lemah kamu. Wa tanaza'tum, dan telah berbantah-bantah kamu. Fil amri, dalam urusan. Wa asaitum, dan telah mendurhakai kamu. Dan telah mendurhakai kamu. Min daripada. Ba'dima, sekalikan dengan mana ma tu ya, ba'dima. Ya. Maknanya sesudah sahaja. Ba'dima sekalikan sesudah sahaja. Arakum, telah melihat ia akan kamu. Ma, akan apa yang. Tuhibbuna, kamu cintai. Minkum, di antara kamu. Man, ada orang yang. Kita jumpa perkataan min dengan man ya. Terjemah macam tu. Min jumpa man depan. Minkum man. Jadi min tu terjemahkan di antara, jangan terjemah daripada. Di antara. Man tu terjemah ada. Ada orang yang. Setiap kali jumpa min dengan man depannya. Ya. Minkum man. Macam tu. Wa minan nasi man. Macam tu. Dan di antara manusia ada orang yang. Wa minkum man. Minkum man. Di antara kamu ada orang yang. Yuridu, ia berkendak. Ia berkendak ad-dunya, akan dunia. Wa minkum man, jumpa juga minkum dengan man ya. Dan di antara kamu man, ada orang yang. Yuridu, ia berkendak. Al-akhirah, akan akhirat. Akan akhirat. Summa, kemudian. Sorofakum, telah memalingkan ia akan kamu. Telah memalingkan ia akan kamu. Ayat sorofa, yang kita belajar sorof. Sorof tu ilmu pepalingan. Ya. Kalau nak tahu bahasa dia sorof, dari makna paling. Sorofa ni madi, dalam memalingkan ia. Jadi ilmu sorof tu ilmu pepalingan. Pepalingan macam mana? Memalingkan madi kepada mudhari, mudhari ke amar, amar ke nahi. Itu dikatakan ilmu sorof namanya. Ya? Ilmu perpalingan. Memalingkan fi'il kepada fi'il, fi'il kepada isim. Ya, macam tu. Sambung lagi.
Sarafakum telah memalingkan ia akan kamu anhum dari mereka. Liyabtalikum, supaya ia menguji akan kamu. Supaya ia menguji akan kamu. Walaqad, dan demi sesungguhnya, afa telah memaafkan ia. Ankum, dari kamu. Wallahu, dan Allah, zu, yang mempunyai, fadlin, kurnia, alal mu'minin, atas orang-orang yang beriman. Atas orang-orang yang beriman. Semak semula. Walaqad sadaqakumullahu wa'dah, dan demi sungguhnya telah membenarkan ia akan kamu oleh Allah, wa'dahu, akan janjinya. Istakhusunahum biiznillah, di waktu kamu bunuh sungguh-sungguh akan mereka dengan izin Allah. Cerita ini adalah daripada kisah peperangan Uhud, ya, di mana di situ ada Jabal Uhud, ya, di Madinah, ya, ada gunung Uhud, ya, yang mati itu dikatakan sebagai syuhada Uhud, ya, yang mati syahid. 70 orang telah gugur syahid pada peperangan Uhud. Kisahnya bahawa Nabi SAW telah meletakkan, ya, sebaik-baik kedudukan kepada tentera-tentera Muslim. Ya, di antaranya yang paling penting ialah pemanah-pemanah diletakkan di atas Jabal Uhud. Kemudian, ya, bahagian bawah untuk mereka berhadapan dengan tentera-tentera kufar. Dan Nabi bersama dengan bahagian pemanah, ya, iaitu di Jabal Uhud. Jadi, bila berlaku serangan, ya, orang-orang kafir ni datang menyerang, maka, ya, senang-senang, ya, orang-orang Islam dapat menewaskan mereka. Ya, bahagian pemanah cukup, dia strategi, dia punya tempatnya, ya. Dan bahagian gempur di bawah, ya, dapat menggempur mereka, ya, dengan sungguh-sungguh, membunuh mereka dengan sungguh-sungguh, ya. Inilah janji Allah. Ya, Allah kata telah membenarkan ia akan kamu oleh Allah akan janjinya. Janji kemenangan itu, ya, Allah sudah janjikan kepada mereka. Kerana apa? Kerana, ya, mereka benar-benar bersungguh-sungguh membunuh orang-orang kafir dan mengikuti arahan Rasulnya. Hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, sehingga apabila telah jadi lemah kamu dan telah, ya, berbantah-bantah kamu dalam urusan. Jadi, kumpulan orang-orang kafir, ya, telah dapat ditewaskan. Maka, bahagian pengempur bawah,
mereka dapat mengumpulkan segala harta-harta mereka. Tak kiralah pakaiannya ke, ataupun peralatan peperangannya pun, semua dapat ia diambil. Maka yang bawah pun sibuklah mengumpulkan barang-barang itu. Maka bagian pemanah di atas merasa ditarik untuk turun. Maka mereka pun turun. Sedangkan Nabi SAW menasihatkan jangan turun. Tunggu sini, jangan turun. Tunggulah sini. Oh, degil. Mereka turun juga, tidak mengendahkan cakap Rasul. Mereka turun juga. Padahal bagian pemanah ni penting. Mereka turun nak juga heboh macam mana orang yang di bawah. Ini dikatakan wa tanaza'tum fil amri, dan telah berbantah-bantah kamu dalam urusan, wa asaitum, dan telah mendurhakai kamu, mimba adima arakum ma tuhibbun, daripada sesudah saja telah melihat ia akan kamu akan apa yang kamu cintai. Yang kamu cintai, yang kamu lihat, yang kamu cintai ialah barang-barang dunia itu, sehingga sanggup kamu durhakai Rasul. Rasul kata jangan turun. Ya ibadallah, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Itulah kata Nabi. Kepadaku wahai hamba Allah, kepadaku, mana jangan turun. Duduk sini bersamaku wahai hamba Allah. Oh, mereka turun juga. Minkum may yuridud dunya, di antara kamu ada orang yang ia berkehendakkan dunia, akan dunia. Yang berkehendakkan dunia itu turunlah. Wa minkum may yuridul akhirah, dan di antara kamu ada orang yang ia berkehendakkan akhirat. Yang berkehendakkan akhirat itu bertahanlah ikut Rasul, duduk di Jabal Uhud itu. Summa sarafakum ankum, kemudian telah memalingkan ia akan kamu dari mereka. Rupanya strategik orang-orang kafir ini, dia ada dua kumpulan. Satu kumpulan tewas, tak disedari oleh orang-orang Islam, sedang mereka leka dengan harta benda itu. Rupanya diserbu lagi oleh sekumpulan orang-orang kafir lagi, pasukan yang kedua. Pada masa itu orang-orang Islam tidak bersedia, tengah leka dek mengumpulkan harta-harta perang tadi. Maka diserbulah oleh orang kafir, orang Islam tidak dapat bertahan, dan bagian pemanah pun sudah ramai yang turun. Habislah. Liyabtaliyakum, kemudian telah memalingkan ia akan kamu dari mereka, supaya ia menguji akan kamu. Mana itulah ujian Allah Ta'ala kepada kamu. Apa yang telah kamu kumpulkan, dirampas balik oleh orang-orang kafir, dan kamu pun tewas daripada peperangan itu. Dan Nabi pada masa itu yang diceritakan, Nabi luka parah, Nabi sampai patah giginya dalam kisah inilah, peperangan Uhud. Patah gigi seri, patah gigi seri Nabi, dan sampai terfikir oleh kalangan orang Muslim Nabi sudah wafat. Tapi sebenarnya Nabi tidak wafat, Nabi cedera. Sampai tertiarap mana tercedera. Ingatkan Nabi dah wafat. Itulah kisah Uhud ni kalau nak tahu. Jadi 70 orang telah syahid pada peperangan Uhud ini. Harta rampasan yang dikumpulkan dari ambil balik
oleh orang-orang kafir. Apa sebabnya? Salah satu puncanya kerana mereka tak dengar cakap Rasul, jangan turun. Ya, dia turun juga. Akhirnya, ya, orang Islam tewas. Inilah peperangan Uhud. Orang Islam tewas. Tapi dalam segi beregulah. Sebenarnya orang Islam masih menang lagi kalau nak dikira. Sebab pada peperangan Badar, orang Islam dapat membunuh 70 orang kafir dan dapat menawan 70 orang kafir. Dalam peperangan Uhud ini, orang kafir hanya dapat membunuh 70 orang Muslim, tapi mereka tidak dapat menawan. Jadi, artinya dalam segi menang, orang Islam masih menang lagi. Tapi perang Uhud ini satu pengajaran besarlah buat orang-orang Islam masa itu, kerana mereka tidak mendengar nasihat Rasul. Rasul kata jangan turun, mereka turun. Jadi apa hukum orang-orang yang turun dan mati mereka? Adakah mereka sebagai syahid atau tidak? Jadi hukumnya mereka tetap syahid. Kenapa? Sebab mereka bersalah masih dalam gelanggang, bukan luar gelanggang. Kalau mereka lari keluar daripada gelanggang peperangan tadi, mereka lari keluar, itu maknanya bukan syahid lagi, tapi mereka masih dalam gelanggang perang lagi. Itu dikatakan ayat bawahnya, walaqad afa ankum, dan demi sungguhnya telah memaafkan ia dari kamu. Mana kesalahan itu Allah sudah memaafkannya. Jadi yang gugur itu dikira sebagai para syuhada. Ini orang-orang yang mati syahid. Nah, walaupun dia dalam segi sikap mereka mendurhakai Rasul, tapi hal itu masih dalam gelanggang. Itu cirinya, masih dalam gelanggang. Jadi Allah memaafkan mereka. Wallahu dzu fadlin 'alal mu'minin, dan Allah yang mempunyai kurnia atas orang-orang yang beriman. Nah, ini kalau nak tahu kisahnya. Dan daripada kisah ini juga, kalau nak tahu, Nabi, lepas itu Nabi berkunut, dikatakanlah kunut nazilah. Nabi melaknat sipulan. Ada beberapa orang yang disebutkan yang telah melukai Rasulnya. Nabi laknat mereka dengan pada doa kunut. Dan dikatakan Nabi berkunut selama sebulan pada tiap-tiap akhir solat fardu. Kata akhir solat fardu itu maknanya pada rakaat yang akhir itu, macam mana kita berkunut tu, Nabi berkunut pada tiap-tiap rakaat yang akhir. Tapi kunut itu dikatakan sebagai kunut nazilah. Kunut nazilah ini melaknat orang-orang kafir yang telah melukai Rasul. Jadi setelah sebulan Nabi mendapat teguran daripada Allah, maka Nabi pun berhenti daripada kunut. Itu dikatakan berlaku kisah kunut. Nabi pernah kunut sebulan, lepas tu dia berhenti. Jadi kita janganlah berkeras sangat tentang kunut. Ada kelompok tak berkunut, ada kelompok berkunut. Kalau kita jadi makmum, jikalau imam tu berkunut, kita kunutlah. Kalau imam tak berkunut, kita tahu ilmu. Maknanya janganlah pula kita berkunut menyalahi imam. Salahlah kita. Jadi tidak ada tak salah kita punya solat dan sah solat kita. Sebab datang kunut ni
hukumnya kemudian, bukan asal, tapi kemudian datang hukumnya. Itulah kisah kunut. Nabi pernah kunut sebulan, lepas tu dia berhenti. Pasal kisah apa? Kisah ni peperangan Uhud ni. Baik, kita sambung lagi 153 ayat 153. Ingatlah di waktu. Ingatlah di waktu. Tus'iduna, kamu lari. Wala talwuna, dan tidak kamu menoleh. Ala ahadin, atas seseorang. Wal rasul, walhal rasul. Yad'ukum, ia menyeru akan kamu. Ia menyeru akan kamu. Fi ukhrakum, pada belakang kamu. Fa'athabakum, maka telah mengenai ia akan kamu. Maka telah mengenai ia akan kamu. Ghamman bi ghammin, sedih hati. Bi ghammin, dengan sedih hati. Likailah, supaya tidak tahzanu, kamu berduka cita. Ala, atas, ma, apa yang. Fatakum, telah luput ia dari kamu. Fatakum, telah luput ia dari kamu. Wala, dan tidak. Ma, apa yang. Asobakum, telah menimpa ia akan kamu. Wallah, dan Allah, khabirun, amat mengetahui perkhabaran. Bima, dengan apa yang.
ta'malun, kamu kerjakan. Bersama semula. Istuzaidu wala talwu ala ahadin. Ingatlah di waktu kamu lari dan tidak kamu menoleh atas seseorang. Wal rasul wal hal rasul yad'ukum fi ukhrakum. Wal hal rasul, ia menyeru akan kamu pada belakang kamu. Maknanya yang bagian pemanah atas gunung Uhud ni, dia lari ni lari turun bawah, untuk sama-sama buat riuh kat bawah, mengumpulkan harta-harta rampasan perang. Rasul menyeru daripada belakang, ilayya ibadallah, kesini hamba Allah, kesini hamba Allah. Mana jangan turun, duduk sini. Mereka lari tak menoleh pun, terus ke bawah. Dia ingat dah habis dah, orang kafir dah habis dah. Mana dia menang, dia ingat macam tu. Dia tak tahu macam mana strategi orang-orang kafir pula. Dia hantar pasukan A, kalah, pasukan B pula menyerbu. Habis orang Islam yang tidak bersedia. Akhirnya, kerana mereka tidak mendengar cakap Rasul tadi, fa'asabakum ghamman bi ghammin, maka telah menimpa ia akan kamu, sedih hati dengan sedih hati, kesedihan dengan kesedihan. Ada bahasa kita disebut sudah jatuh ditimpa tanduk. Macam bahasa itu ghamman bi ghammin, dahlah sedih ditimpa lagi kesedihan. Dahlah harta rampasan dirampas balik, tapi orang Islam tewas pula. Itu dia kata ghamman bi ghammin. Jatuh tu dah sakit, tangga tu pula jatuh lagi menimpa. Bahasa kita macam tu, jatuh ditimpa tangga. Likaila tahzanu ala ma fatakum, supaya tidak kamu berduka cita atas apa yang telah luput ia dari kamu. Jadi kamu jangan duka cita apa yang sudah luput. Puncanya kerana kamu tak dengar cakap Rasul kamu. Jadi jangan kamu duka cita. Itulah akibat. Wala ma'asobakum. Wala ni dan tidak. Tidak ni balik kepada tahzanu tu. Jadi dia punya ganti nama wa tu atau penyambung waw ni, dia membalikkan kepada likaila. Likaila. Jadi boleh kita terjemahkan dan supaya tidak. Supaya tidak kamu berduka cita apa yang asobakum telah menimpa ia akan kamu. Yang di atas, supaya tidak kamu berduka cita apa yang sudah luput. Dan yang kedua, supaya tidak kamu berduka cita juga atas apa yang menimpa kamu. Janganlah nak diduka citakan. Itu kesalahan kamu. Kesalahan kamu. Jangan nak disedihkan lagi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Dan Allah amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang kamu kerjakan. Alhamdulillah, sekadar itu untuk hari ini. Jadi saraf hari tak ada, insyaAllah kita akan sambung saraf pada minggu depan insyaAllah.